Selamat datang semua. Hari ini kita akan membincangkan sejarah tingkatan 3, bab 5, pentadbiran barat di Sarawak dan Sabah. Perbincangan kita hari ini ada 4 bahagian mengikut subtopik 5.1 hingga 5.4. Tema utama yang akan kita terokai hari ini adalah tentang strategi. Kita akan melihat secara mendalam bagaimana kuasa-kuasa barat ini menggunakan taktik yang sangat licik untuk menguasai Sarawak dan Sabah. Mereka bukan datang terus menyerang kan? Tidak sama sekali. Mereka perlahan-lahan meresap masuk, memerhati kelemahan dan akhirnya mengubah keseluruhan sistem pentadbiran tempatan yang sebenarnya sudah lama berakar umbi. Kita mesti tahu apa yang sudah wujud di sana terlebih dahulu sebelum kedatangan mereka. Sekarang, mari kita bincangkan bab 5.1, latar belakang pemerintahan tempatan di Sarawak dan Sabah. Baik. Cuba anda bayangkan, sebelum mana-mana kuasa luar ni sampai, masyarakat tempatan kita sudah pun ada sistem pemerintahan yang sangat teratur. Ya, membawa kestabilan dan kemakmuran kepada mereka. Betul. Di Sarawak contohnya, bukan kawasan hutan kosong. Dah wujud kerajaan-kerajaan awal macam Kerajaan Sawaku, Kerajaan Kalaka. Kerajaan Samadong dan juga Melanu. Kerajaan-kerajaan ini membuktikan mereka dah ada struktur. Tapi apa yang paling menonjol pada waktu itu adalah kefungsian sistem kesukuan. Asas utama sistem kesukuan bagi masyarakat di Sarawak dan Sabah adalah kepatuhan kepada adat. Adat ni bertindak macam undang-undang tertinggi bagi mereka. Dan menariknya, ketua mereka dipanggil dengan gelaran berbeza mengikut dialek masing-masing. Ya, fungsi utama tetap sama, iaitu menjaga anak buah dan adat. Di Sarawak, kalau kita tengok masyarakat Iban, mereka diketuai oleh tuai rumah. Masyarakat Bidayuh pula dipimpin oleh tua kapung. Bagi masyarakat Kenyah, ketua mereka dipanggil Peran Lepo. Dan masyarakat Kayan memanggil pemimpin agung mereka dengan gelaran Kelunan Marin. Sangat unik. Seterusnya, kalau kita lihat sistem pentadbiran yang dipengaruhi oleh kuasa luar pula di Sabah, wujud pengaruh yang kuat dari dua kesultanan? Betul, di pesisir pantai dan lembah Sabah ada pengaruh Kesultanan Brunei, manakala di pantai timur ada pengaruh Kesultanan Sulu. Di Sarawak pula, pedalamannya ditadbir oleh pemimpin tempatan yang memegang gelaran orang kaya. Tokoh-tokoh ini sangat ikonik. Ya, kita ada orang kaya Betty di Padeh, orang kaya Antau di Rimbas, orang kaya juga di Lundu dan orang kaya Gasing di Skrang. Dan jangan lupa pengaruh Kesultanan Brunei di Sarawak yang mempunyai sistem birokrasi dan pembahagian tanah yang sangat tersusun. Yang dipecahkan kepada 3 jenis sungai itu kan? Tepat sekali. Pentadbiran Kesultanan Brunei dipecahkan kepada Sungai Kerajaan, Sungai Tulen dan Sungai Kuripan. Biar saya jelaskan sikit. Sungai Kerajaan ini dikuasai langsung oleh Sultan, Sungai Tulen pula tanah persendirian pembesar dan Sungai Kuripan dianugerahkan berdasarkan jawatan rasmi. Analogi yang bagus. Selain itu, wujud juga sistem kedatuan di sekitar Sungai Sarawak. Ini ditadbir oleh tokoh seperti Datu Patinggi. Ya, wakil rasmi Sultan Brunei. Segala struktur ni membuktikan mereka dah ada sistem kukuh. Tapi pergolakan dalaman membuka ruang kepada orang luar. Sekarang mari kita bincangkan bab 5.2, peluasan kuasa dinasti Brooke di Sarawak. Kehadiran James Brooke berlaku pada waktu Sarawak sedang bergolak teruk. Berlaku masalah antara wakil Sultan Brunei iaitu Pengiran Raja Muda Hashim dengan pembesar tempatan Datu Patinggi Ali. Datu Patinggi Ali menentang pentadbiran Brunei kerana pelbagai cukai yang menjejaskan penduduk. Dan Pengiran Raja Muda Hashim tak mampu nak kawal keadaan ni, jadi dia minta tolong James Brooke. Dari situlah Brooke menggunakan 4 strategi utamanya. 4 strategi licik. Yang pertama ialah rundingan. Ya, melalui rundingan, Pengiran Raja Muda Hashim menawarkan Sarawak kepada Brooke jika dia berjaya menyelesaikan masalah tersebut. Tapi Brooke ni bijak, dia macam acah-acah jual mahal kan? Betul, tawaran terpaksa dibuat sampai 2 kali barulah dia bersetuju. Lepas tu, bila keadaan dah reda, Pengiran Raja Muda Hashim cuba nak berdolak dalik. Di sinilah Brooke guna strategi kedua, iaitu ugutan. Dia mengugut untuk menyerang kucing. Bukan tu saja, dia bawa kapal perang laut Inggeris pergi menghadap Sultan Omar Ali Saifuddin di Brunei. Itu intimidasi yang sangat kuat. Bila ugutan berjaya, dia beralih ke strategi ketiga, iaitu perjanjian. Melalui perjanjian tahun 1841 dan 1842, James Brooke diiktiraf sebagai Raja Putih Sarawak secara rasmi. Setelah bergelar Raja Putih, Brooke melaksanakan strategi keempat iaitu ketenteraan.
Menggunakan kapal perang Dido? Ya, dia menggunakan bantuan kapal perang Dido untuk melancarkan serangan, kononnya untuk membantras ancaman Lanun. Padahal itu alasan je untuk hancurkan penentang di Sungai Saribas dan Sungai Skrang. Sangat strategik. Brooke pantas mengukuhkan kuasanya melalui pelbagai cara selepas itu. Dia bina kubu seperti Fort Margherita. Kemudian dia tubuhkan pasukan tentera rasmi iaitu Ranger Sarawak. Pemimpin tempatan yang menentangnya pula dihapuskan tanpa ampun. Sharif Masahur dibuang ke Singapura, manakala Datuk Patinggi Abang Abdul Ghafur dibuang ke Melaka. Beliau juga sangat cekap guna taktik pecah dan perintah. Contohnya di Mukah, dia menyokong pengiran Matusin untuk menentang pengiran Ersad. Ini secara langsung memecah belahkan penduduk tempatan supaya mereka terus bergaduh sesama sendiri dan sokongan kewangan sentiasa mengalir ke pihak Brooke. Mari kita lihat kronologi peluasan kuasa dinasti Brooke tula. Ia menelan wilayah demi wilayah bermula pada tahun 1853 apabila Sadong, Batang Lupa, Saribas dan Kalakak dirampas. Seterusnya, tahun 1883, kawasan diperluas hingga ke Sungai Baram. Menjelang tahun 1890, Limbang pula diperoleh. Ya, dan Limbang diperoleh dengan bayaran kepada Sultan Brunei. Akhir sekali pada tahun 1905, wilayah lawas berjaya diambil. Perluasan kuasa yang sangat sistematik. Sangat terancang. Tetapi cerita di utara pulau ini juga tak kurang hebat. Sekarang mari kita bincangkan bab 5.3 peluasan kuasa syarikat Borneo Utara British di Sabah. Sabah ini sangat istimewa di mata pemodal asing kerana kedudukannya yang amat strategik. Ya, Sabah terletak di laluan perdagangan antara China ke Singapura. Ia juga dikurniakan pelabuhan semula jadi yang sangat selamat seperti Teluk Gaya. Kekayaan ekonominya juga luar biasa. Hasil hutan seperti sarang burung, rotan dan sagu sangat bernilai. Tak lupa juga getah perca dan tanaman komersial seperti indigo dan kapas. Indigo ini mendapat permintaan tinggi untuk industri di luar. Sebelum syarikat Borneo Utara British masuk, sebenarnya pihak Inggeris dah lama usir kawasan ni. Alexander Dalrymple dah kibarkan bendera di Pulau Balambangan. Dan Pulau Labuan telah diserahkan oleh Sultan Brunei. James Brooke sendiri menjadi gubernur pertama di situ. Berbalik kepada pertapakan syarikat Borneo Utara British, ia melibatkan proses pajakan bertukar tangan yang panjang. Benar. Ia bermula dengan Charles Lee Moses yang menyewa dari Sultan Brunei. Moses ni kemudian jual pula kepada Tory dan Harris. Tory dan Harris pula menjual hak itu kepada Baron Gustavus von Overbeck. Overbeck ni pula bekerjasama dengan dua beradik iaitu Alfred dan Edward Dan. Gabungan mereka ini kemudiannya memajak kawasan pantai timur dari Kesultanan Sulu, menubuhkan persatuan dan akhirnya menerima piagam diraja pada tahun 1881. Piagam diraja ini memberi mereka kuasa untuk memerintah tetapi ia datang dengan syarat. Syaratnya mereka mesti terima penasihat Inggeris, pelihara adat resam tempatan dan mesti perintah dengan adil. Yang paling penting mereka tidak boleh serah Sabah kepada pihak lain. Berbekalkan piagam ini, mereka ada dua matlamat utama, membangunkan ekonomi dan melindungi hak masyarakat tempatan. Dan William Hood Richer dilantik sebagai gubernur pertama. Semua pergerakan ini membawa kepada perubahan sistem pentadbiran. Sekarang, mari kita bincangkan bab 5.4, bentuk pentadbiran Barat di Sarawak dan Sabah. Bila Barat sudah berkuasa, mereka merombak sistem untuk kecekapan pentadbiran dan keuntungan. Peta wilayah pun diubah. Di Sarawak, Raja Brooke membahagikan negeri kepada beberapa bahagian, bermula dari bahagian pertama hingga kelima. Di Sabah pula, syarikat Borneo Utara British membahagikan wilayah kepada residensi. Ada 5 iaitu Residensi Kudat, Residensi Pantai Barat, Residensi Pedalaman, Residensi Pantai Timur dan Residensi Tawau yang dipecahkan lagi kepada daerah. Satu tindakan bijak mereka adalah tidak membuang terus pemimpin tempatan. Ya, di Sarawak mereka amalkan strategi pengekalan pembesar yang dipanggil dasar amanah. Datuk Patinggi dikekalkan jawatan dan dibayar gaji. Di Sabah juga begitu, di mana institusi peribumi diserap masuk. Mereka mewujudkan jawatan Ketua Anak Negeri. Ada ketua anak negeri yang diakui dan dibayar gaji, ada pula yang tidak diakui. Selain itu, ketua kampung yang dipanggil orang tua terus dikekalkan. Struktur pentadbiran mereka berhierarki. Di Sarawak, ia bermula dari raja ke majlis tertinggi dan majlis negeri, turun kepada residen, kemudian pegawai daerah dan akhirnya pengulu. Di Sabah,
Hierarkinya bermula dari gubernur yang ibu pejabatnya di London turun ke residen, kemudian pegawai daerah, penolong pegawai daerah dan diakhiri oleh ketua anak negeri. Yang menarik, pentadbiran mereka ini berasaskan kaum. Di Sarawak, orang Melayu fokus pada pentadbiran, orang Iban untuk ketenteraan dan orang Cina dikhususkan untuk ekonomi. Berbeza dengan Sabah, ketua etnik dipilih berdasarkan personaliti dan kepakaran individu tersebut, bukannya secara pukal mengikut kaum. Dan perbincangan ini tidak lengkap tanpa sistem perundangan. Di Sarawak, mereka mewujudkan Mahkamah Keadilan, Mahkamah Adat untuk masyarakat tempatan dan Mahkamah Cina. Undang-Undang 8 Perkara juga turut diwujudkan. Di Sabah pula, mahkamah dipecahkan kepada Mahkamah Magistrat untuk Undang-Undang Barat dan Mahkamah Anak Negeri untuk Undang-Undang Adat. Kuasa Barat berjaya mengubah lanskap politik, ekonomi dan sosial masyarakat kita melalui manipulasi yang licik serta pengenalan sistem birokrasi yang baharu. Segala perubahan ini telah meninggalkan satu impak yang sangat mendalam dan kekal sehingga ia membentuk sendiri sempadan fizikal negeri dan struktur pentadbiran yang kita warisi dan kenali pada hari ini. Terima kasih kerana bersama kami. Jumpa lagi.